bersama kita lagi dalam Sajian Warisan Johor. Okey, sebelum ini kita dah bersama dengan Chef Mozad. So, pada hari ini kita akan bersama dengan Chef Rizwandi. Hai, assalamualaikum. Hai, assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Khabar baik, alhamdulillah sihat. Ha, lama tak jumpa. Ha, lama tak jumpa. Dia. Itu dia. Saya nak bawa satu menu tradisi Johor iaitu lontong kering. Lontong kering. Okey. Okay. So tak sah kalau datang ke Johor tak menikmati lontong kering di negeri Johor. Lontong kering ni dia kita selalunya kita makan lontong dengan apa, yang kuah macam lontong basah ya, betul lah. Tapi hari ni kita makan guna apa, nasi impit. Dia ada rendang ayam. Semestinya hari ni adalah istimewa rendang ayam Minang. So sayur goreng Jawa. Sayur goreng Jawa. Lepas tu dia ada apa dia, sambal. Sambal kita makan bersama serunding kelapa. Itu dia keunikan di lontong kering negeri Johor. Tapi hari ini kita hari ini? Dengan teknologi Adabi telah mengeluarkan nasi impit. Sebentar lagi saya akan tunjuk nasi tu macam mana. Okey. Boleh? So kita tunggu. Nasi impit Adabi tu macam mana? Bahan-bahan untuk rendang semestinya hari ini kita bawakan rendang ayam. Ada ayam lah. Ayam. So kita ada kunyit hidup. Kunyit hidup. Okay, lagi sedap kunyit hidup. Tapi Adabi juga ada kunyit serbuk. Itu dia. Sini kita ada lengkuas. Lengkuas. Halia. Halia muda ke tu? Iya, betul. Sama macam saya. Pandai. Dekat sini kita ada bawang putih. Bawang putih. Bawang merah. Semestinya kita rendang Minang kita nak sedikit pedas. Kita letak cili padi. Kalau tak pedas bukan rendang Minang namanya. Kita ada apa nama, daun limau purut, kita ada serai, kita ada daun kunyit. Ni yang paling penting ni, nak bagi dia bau. Bau dia, aroma dia. Dan jangan lupa kita ada kerisik. Kerisik. Santan kelapa. Ni santan kelapa, tak perlu manjat. Tak perlu manjat. Dah ada ni. Jadi kita ada kita juga gunakan cili kering. Kita akan blendkan. Blend semua bahan ni. Kecuali yang daun-daun dan yang bahan yang dengan ni. Inilah, dengan asam. Jangan blend lah. Jangan blend lah. Jadi asam nanti. Kita masukkan bahan ni, bawang putih. Blend aja. Masukkan semua. Boleh ni. Tak apa. Masukkan. Bawang merah. Wah, pandai awak masukkan ya. Boleh, tak ada masalah. Masukkan aja. So kita blend sehingga betul-betul hancur. Kita masukkan sedikit air. Jangan terlalu banyak lah So kita blend sahaja. Itu dia. Ni dah PA. PA ke? VR. Tak apalah, sama je. Lebih kurang je bunyi dia. Ni kita dah blend. Kita masukkan. Sebenarnya untuk menumis rendang Minang ini kita tak perlu menggunakan minyak pun. Itu dia. Jadi, so rendang Minang kita memang tak perlu tumis dengan minyak. Tak perlu menggunakan minyak. Sebab bahan-bahan yang kita blend tadi kita akan tumis dengan betul, dia akan mengeluarkan minyak. So kita kena tumis sampai pecah minyak. Jadi itu dia kalau tips masakan supaya rendang kita tahan lama. So tuan-tuan penonton di rumah, hendaklah menumis bahan tumis tadi dengan betul-betul. So api tak perlu besar sangat. Api tak perlu besar sangat dan sentiasa kacau dan biar biar dia masaklah. So hendaklah kita sentiasa kacau dan biar dia masak. Ini dia. Bau dia pun, aroma tunggu dia. Bau dia naik. Itu dia bahan-bahan dia. Okey.
Okey. Sementara kita tunggu. Ya, betul. Okey, bahan yang kita tumis tadi kita dah masak, dah pun mendidih, tapi saya nak masukkan daun limau purut. Okey. Okay, kenapa? Sebab saya nak bagi aroma dia. Saya nak tumis dia sekali. Ha. So bagi naik bau. Ya, betul. Jadi kita masukkan, tak ada masalah eh. Kita masukkan ke semua. Kan? Jadi kita masukkan serai juga. Okey, kita masukkan, tak ada masalah. Okey. Okey. Cuma daun kunyit kita masuk last. Last nanti. Kali. Ha. Dia dah masuk ayam baru masukkan. Ya, betul. Okay. Sini saya ada juga 4 sekawan. Kalau susah-susah sangat juga. Nah, ini produk daripada Adabi. Kita Adabi tumis sekali. Semua dah ada. Ya, beli betul. Je dah beli siap. Beli dah siap. Just buka paket. Ingat tak tadi saya kata saya nak kenalkan nasi. Nasi impit. Ni dia. Okey. Okey. Ini dia. Nasi impit ataupun ketupat mini daripada Adabi. Ya, yeah, betul. So, sangat mudah. Tinggal rebus saja. Rebus dan makan. Makan. Ha, siap. Itu dia. Okey. So, boleh dapatkan di pasaran lah. Betul. Itu dia. Okey. Jadi ini kita tunggu. Sementara kita tunggu dia. Okey, kita hari ini kita buat sayur pula. Okay. Iaitu apa tadi? Sayur apa? Sayur goreng. Sayur goreng Jawa. Sayur goreng Jawa. Okay. Okey, bak bawang. Okey. Ha, nampak tak keserasian di situ? Ha, nampak gitu. Okey. Ha, okey. Okey. Itu saja? Ya, itu saja. Okay. Kita blend. Okey, kita masukkan air. Sikit. Masukkan air sedikit dan kita kisah sehingga hancur juga hancur. Tunggu sekejap. Okey, tolong kacau. Okey, boleh. Tak ada masalah. Hari ini belajar masak sekali. Wah, itu dia. Okey, ada gaya. Okey, buat macam ni sikit. Okey. Ah, ada gaya. Ah, okey. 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 Kita panaskan minyak. Okey, panaskan minyak untuk tumis bawang tadi. Okey, panaskan minyak. Okey. So, bahan-bahan untuk sayur adalah kentang. Betul. Ya, kentang. Okay. Kentang yang telah digoreng potong. Dah digoreng. Okey. Suhui. Suhu betul. Okey. Oh, pandai awak. Tempe. Tempe. Ni adalah tahu kering. Ya, betul. Lagi satu lagi satu. Tahu. Tahu. So bila minyak dah panas, kita terus masukkan. Kita masukkan. Okey, nampak. Okey. Okey, kita ni pun sama ya. Kita tumis dia Naik bau ke betul, pecah minyak ke? Pecah minyak. Kita nak bawang tu betul-betul masak. Okey. Ha, kalau tak betul-betul masak, boleh basi ke? Ya, betul. Satu, ketahanan tidak begitu tahan lama. Okey, satu lagi rasanya tak begitu hebat lah. Betul, okay. Betul. Okey. Wah. So, nak saya tolong ke? Kiri kanan. So kita akan potong tahu, betul tak? Betul. Tahu dan tempe. Okay, tahu. Okey. Okay, tengok ni eh. Jadi hari ni saya ajar awak masak ya. Okey, boleh. Okey, kita potong tahu. Kita potong cube sahaja. Potong cube. Ya, betul. So maksudnya macam ni adalah potong cube. Ya, betul ya. So kita ambil lagi eh. Sama juga. Sama juga. Okey. So kalau kentang ni nama dia potong cube lah. Ya, betul. Potong dadu. Dadu. Okey, potong dadu. Okey. Kan? Ni macam mana potong dadu ni? So sama juga. Okey. Okey. Ha, tu dia. Senang tapi saja, boleh juga ya? Kan kalau kita potong tak potong dadu. Boleh, tapi tak ada masalah. Rasa dia lain. Tak sama saja. Okay, dah tempe tahu. Tu dah rasa tempe lah kan. Mana tahu kalau potong nipis dah tak sedap. Okey. Jangan risau tadi kita dah basuh ya. Okey. Kena basuh dulu ya. Kita sebelum potong saja. So ini saja bahan-bahannya. Ya, betul. Ni lada merah ni sebenarnya berfungsi sebagai apa? Untuk menaikkan warna. Menaikkan warna dan memberikan sedikit pedas lah. Okey. Okay. Tapi ada juga sayur goreng orang letak kacang panjang. Betul. Tapi yang dekat sini tak ada. Ya. Apa dia kacang panjang? Saya tanya kacang panjang tadi. Saya tak lupa.
Ni okay. Dia kacang panjang. Dia main okay. Sorong. Ya, yeah. Okey. Okay. So, kacang panjang ni kalau kita tengok sambal goreng Jawa, dia akan potong serong. Serong. Okey, dia akan potong serong. Kalau orang dulu-dulu ni sebenarnya dia special sikit eh. Okay, dia tengok. Potong macam ni guna jari. Betul. Dia guna jari sahaja macam ni. Betul. Dia serongkan macam ni. Laju sebenarnya. Ya, okey. Nampak tak? Ada serongkan, ada yang nipis lagi kan? Itu betul, dia. Betul. Itu dia orang dulu-dulu macam mana? Sebab tu kita panggil masakan warisan. Betul. Tu datangnya sajian warisan Johor. Okey. So awak boleh potong macam tu? Alamak. Janganlah. Takut terhiris kan? Jari ni. Ya, betul. Okey. Kalau saya terhiris tak apa. Oi. Untuk saya kan? Okey. Okey. Kita hiris memanjang. Okey, seperti ini eh. Okey. Okey, hirisan seperti ini tidaklah wajib. Tetapi kalau asalnya orang lama dulu dia akan hiris seperti mengiring begini. Macam ni. Ya, betul. Okey, tapi tak ada masalah lah kalau kita potong menegak ke. Okey Fia, kita punya bahan nama dia bahan blend tadi dah pun garing. Okay, dah jadi garing. Kita masukkan ayam untuk rendang Minang kita. Okey. Okay, kita masukkan ayam. Okey, kita masukkan okey lebih kurang sekilo ayam lah eh. Okey, okay, kita masukkan santan. Okey, terus masukkan santan. Ya, terus masukkan santan ya. Terus masukkan santan. Okey, santan ni pun daripada Adabi. Mestinya Adabi. Pekat santan ni. Okey, jadi kita tak perlu masukkan air sebenarnya. Tak perlu masukkan air sebab ayam ni akan mengeluarkan jus. Okey. Santan pun dah air letak. Air dari ayam tu sendiri. Ya, betul. Nanti santan ayam tu akan mengeluarkan air dan semestinya kalau tengok rendang ni ada sedikit kering lah eh. Betul, betul. Okey. So selepas tu bila berapa lama tu lebih kurang? Okey, kita tunggu lebih kurang dalam 5 ke 10 minit. Okey. Okay, barulah kita masukkan bahan-bahan lain tadi kita akan masukkan asam keping. Asam keping boleh. Okey. Sebab awak ingatkan saya. Okey, kita masukkan asam keping ya. Ada chemistry di situ. Okey. So selepas 10 minit baru kita akan masuk. Masukkan daun dan keresik dan bahan-bahan lain. Masak ni sebenarnya simple saja. Cuma kadang-kadang kita tak berani untuk mencuba, tak berani untuk ke dapur. Betul. Ya, adakah macam terpanik rasa macam terpampar. So, yang sayur dah nak hampir ni ke? Okey, belum lagi. Okey, lagi sekejap ya. Okey. Chef, saya tengok rendang kita pun dah hampir Siap. Siap. Ayam kita pun dah empuk. Okey, kita saya masukkan gula. Gula Melaka. Gula Melaka. Okey. Okey. So kita gaul. Kita ratakan eh. Okey, kita masukkan daun. Apa nama ini? Daun kunyit. Okey. So awak pegang daun kunyit. Okey, saya pegang. Ini dia. Kita masukkan kerisik eh. Okay. Kita masukkan kerisik. Okey, dah tak lamalah. Ni dah boleh makan dah ni. Tu dia. Okey. Okay. Masukkan kerisik. Last sekali. So, kita batikan dulu. Kita tengok macam mana. Okey. Tu dia. Aroma dia eh. Itulah. Dah masuk kerisik tu lagi. Aroma pekat dia tu. Jadi kita masukkan daun kunyit. Daun kunyit. Okey. So, tinggalkan sedikit lah. Okey. Okey. So, ni dia. So, okay, rendang kita dah nak hampir dah nak hampir siap. Kalau 90% nak siap. Ya, betul. Garam. Sikit garam. Kita letakkan garam. Kita masukkan garam. Kita masukkan gula. Gula. Itu dia. Okey. Kita masukkan gula. Okey. Apa membezakan gula pasir tu dengan gula Melaka tu, Syah? Okey. Dia punya rasa, dia punya bau dia kan. Itu membuatkan rendang kita
lain daripada yang lain lah kalau kita letak sedikit gula melaka. Okey. So. Okey. Dah. Marvelous. Dah siap. Tinggal nak hidang je. Ya, yeah, betul. Okey. So rendang kita pun dah hampir siap. Kita tunggu sebentar lagi. Kita berpindah kepada dekat sini. Kita terus siapkan sayur goreng. Sayur goreng kita. Okey. So bahan yang kita blend tadi dah pun garing. Okey. Dah garing. Jadi kita masukkan bahan-bahan lain. Betul. Okey, so kita masukkanlah. Okey. Okay, kita masukkan kentang yang dah digoreng. Kentang kita masukkan. Okey, boleh masuk semua terus. Boleh, tak ada masalah. Oh. Okey, kita masukkan kita tahu sebab benda ni semua dah masak. Semua dah masak eh. Okey. Hanya sayur-sayuran sahaja. Kita masukkan tempe. Okey, yang kita dah potong eh. Okay, masukkan. Jangan takut-takut, masukkan saja. Masuk je. Okay. Saya nak tolong masukkan boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Okey, masukkan. Masukkanlah je. Okey, masukkan. Okay. Ni benda yang saya sibuk tanya tadi tu. Masukkan kacang panjang. Okay. Masukkan aja. Okey. Okay, masukkan. Masukkan kacang panjang. Kefia, masak sayur goreng ni sekejap saja, jangan lama-lama. Okey. Okey, kita boleh masukkan? Okey, boleh, tak ada masalah, masukkan. Okey, kita masukkan. Okey. Nampaknya awak selalu masuk dapur ya. Ya. Okey. So last kali kita masukkan tahu kering. Ya, masukkan. Okey. Jadi sikit ya. Saya menggunakan kicap manis. Okey, daripada Adabi. Ya, betul. Mestinya. Okey. Ingat tak lagu Adabi waktu awak kecil-kecil dulu? Ingat tapi tak boleh nyanyi kat sini. Ya. Kena off record. Dia yang macam kau tunjuk risau orang tak jadi nak tengok show-nya. Okey. Jadi sambal goreng Jawa ni okey, yang originalnya dia colour sedikit gelap ya. Okey, sedikit gelap. Ya. Yeah. Okey. So memang dah hampir nak siap ya? Ya, betul. Tinggal nak dihidangkan saja. Jadi kita tumis kan? Okay, kita masukkan sedikit garam. Ya, betul. Okey. Garam ni perlu berhati-hati ya. Betul. Okey. Okey, sedikit gula. Okey, sedikit gula ya, juga. Ya, betul. Okey. Ingat kan tak payah masuk. Sedikit. Sebab senyuman saya kurang manis kan? Ya. Pick up line. Okey. Okey. Kita dah nak siap. Okay. So orang dulu masak dia akan letak sedikit Ajinomoto ataupun serbuk perasa tu. Okey, serbuk perasa. Ya, yeah, betul. Tapi kita tak letaklah untuk kali ni. Ya, yeah, kalau nak letak boleh, tak letak pun boleh, tak ada masalah. Kan yang penting garam dengan gula tu dah ada. Kena balance. Ya, yeah, betul. Okey, kita kuatkan sikit api. Yang tu pun tengok colour dia pun dah. Sangat-sangat menarik lah, kan? Kalau boleh tunjuk sikit. Okey, kan? Ini dia sangat-sangat menarik, kan? Kali dia. Penonton, kita tengok. Okey, ini dia iaitu rendang. Rendang Minang. Rendang Minang, tradisi orang Johor. So, sekejap lagi kita boleh makan. Okey, boleh. Okey, colour pun cantik, kan? Colour dia macam kekuningan. Ya. Yeah. Okey. Bau dia pun. Okey. Saya rasa kita dah hampir menamatkan. Okey, menamatkan sajian warisan Johor dan hari ini kan masakan kita pun dah hampir siap. Yes, betul. Jadi kita tunggu nak makan saja lagi selepas ini. Belum, tunggu hidang. Ya, hidang dan makan. Okey. Okey. Ya, dah saya. Dah siap dah hidangan kita? Inilah tadi kita dah masak kan? So dah set hidangan lontong kering kita hari ini. Okey, bersama dengan ayam rendang Minang. Ya, betul. Okey. Sayur goreng Jawa. Ya, betul. Jawa. Okey, wong Jawa. Okey. Ini adalah serunding kelapa. Serunding kelapa. Dan last kali adalah sambal. Sambal. Ya, yeah, sambal tumis. Ada juga orang makan dengan sambal udang sebenarnya. Sambal udang. Yang penting sambal. Yang penting sambal lah. Betul. Sambal yang ditumis. Ya, yeah, betul. Okay. So itu adalah set lontong kering kita. Okey. Okey. Chef. Ya, yeah, betul. Kau dah makan, tak ada air. Okey.
So, yang famous di Johor Bahru ialah air apa? Air apa? Kalau dah bulan puasa, mesti kita cari. Ha? Air? Air Katira. Ha, so hari ni saya nak bawa satu air Katira, original air Katira. Okey. Okay, kalau penonton nak penambahan itu terpulang, tetapi ini adalah bahan-bahan yang original untuk buat air Katira. Ha, okey. Okay, pernah minum air Katira? Oh, mestilah pernah. Bulan puasa kan? Mesti cari. Ha, so ini dia bahan-bahannya. Okey. Ini adalah kurma. Ya, yeah, betul. Okey. Bagi cuba saya teka. Okey, boleh. Okey, okay, yang ni? Yang ni adakah gula ke? Ya, yeah, betul. Gula perang. Ya, yeah, betul. Okay. Kita boleh gunakan gula perang ataupun gula Melaka. Gula biasa. Oh, gula biasa. Boleh, tak ada masalah. Okey. Okey. Ini adalah biji selasih ke? Ya, yeah, betul. Okay, biji selasih. Okey. Kacang badam yang dah ditumbuk-tumbuk. Yang dah di hancurkan di mayang ataupun ataupun dihiris, tak ada masalah, terpulanglah. Okey. Okey, okay, yang ni. Yang ni kalau tak ada sebenarnya tak best. Kembang semangkuk. Ya, yeah, betul. Ha, pandai awak. Okey. Okey. Kismis. Ya, yeah, betul. Okey, yang ni last sekali adalah katiranya lah. Tapi yeah, dalam bahasa lain apa ya, Syar? Ada orang panggil dia getah anggur. Tapi sebenarnya dia bukan daripada pokok anggur. Oh, ya ke? Ya. Yeah. Dia memang daripada pokok katira tersebut. Pokok katira. Ya. Okey, tapi asalnya kejadiannya bukan macam ni ke, Syar? Bukan. Dia dia berbentuk seperti getah. Okey, getah. Okay, tapi setelah direndam dia akan jadi macam ni. Oh, dia akan jadi terburai macam ni lah. Ya. Yeah. Okay. So ini adalah ini adalah air pandan lah. Okey, air pandan. Jadi kita gunakan original daripada daun pandan. Okey, kita blend. Okay. Ya, betul. Okay. Dan nanti kita akan letak sedikit flavor pisang. Ya, betul. Flavor pisang. Okey. So, jom. Okay. Oh, satu. Ni dia. Nak susu. Buat air Katira tak ada susu. Macam mana? Ni. Okay. Ni ada. Susu. Ada. Susu fresh. Okey, betul. Okey, okay, jadi okey. So kita masukkan sahaja bahan-bahan ni sebenarnya. Okey. Jangan risau, masukkan saja ke semua bahan, masukkan saja. Okey. Okay. Boleh? Tolong masukkan, tak ada masalah. Okey. Itu dia. Just kita masukkan sahaja. Okey, kita masukkan dia. Okey, saya masukkan badam. Ya, yeah, betul. Kacang badam. Okey. Itu dia. Sebenarnya, bahan-bahan yang kita masukkan di dalam ini adalah sangat-sangat berkhasiat. Okay, untuk pengetahuan penonton semua, bahan-bahan ini adalah sangat berkhasiat dan bagus untuk kesihatan kita. Itulah dia keistimewaan sajian warisan Johor. Kita masukkan gula. Okey, saya masukkan kismis. Okey, kismis ni kita kan ada macam-macam kismis. Ya, betul. Boleh. Okay, kismis macam-macam pun tak boleh. Tak ada masalah. Saya campur lah macam tu. Ya, boleh. Tak ada masalah. Kan? Jadi ini kita masukkan kembang semangkuk. Kembang semangkuk. Kembang semangkuk ni pun tak saya memang kena direndam dulu kan? Ya, betul. Sebab dia macam biji-biji. Ya, betul. Kalau masukkan biji-biji, sebab tu orang panggil dia kembang semangkuk. Kalau kembang letakkan mangkuk, dia penuhlah semangkuk. Okey. Jangan pula panggil kembang sebesen. Aduh. Okey. Boleh tolong gaul kan? Gaul kan? Pakai boleh, tak ada boleh? Masalah. Okay. Boleh. Boleh. Okey. Ha, tu dia. Just letak susu kan semestinya. Itu dia, sangat-sangat sedap. Menarik. Nampak menarik. Inilah dia sebenar-benarnya air Katira. Kalau kita minum, kita akan rasa, kita gigit ada rasa kacang. Okey, ada rasa manis, ada rasa apa dia? Apa lagi tu? Kurma dekat manis dalam. Kurma, ya. Manis kismis tu sendiri. Okey. Jadi selalunya kita nampak colournya ada sedikit hijau. Betul. Sebab itu saya datangkan, saya bawakan ini dia. Air pandan. Bolehlah juga kita nak masak apa nama dia? Daun pandan bersama air gula pun tak ada masalah. Okey, nampak colour dia? So, okay, kita akan masukkan. Nampak? Itu dia. Dah cukup ke kena tambah lagi? Okey, tambah sedikit. Okey. Tambahkan sedikit, tak ada masalah. Tak ada masalah sebenarnya. Okey. Okey. Itu dia.
Tapi dia tak sehijau yang macam orang biasa buat ke? Okey. Saya takut sebab ini adalah air khasiat. Jadi kalau kita menggunakan color yang sangat-sangat hijau, itu adalah coloring makanan. So dia hijau, hanya hijau-hijau muda sahaja. So sebenarnya katira yang betul adalah yang beginilah. Ya, betul. Dia takkan sehijau yang betul. Hijau. Jadi kita letakkan sedikit. Ini dia. Perasa? Ya. Pisang So sedikit saja. Sebab kita nak saya tolong, ambil bau dia, aroma dia. Saya rasa dah siap dah. Nampak dah, tak? Dah boleh hidang Dah boleh hidang. Chef, dah siap? So ni dia, air katira kita pun dah siap. Oh, saya rasa awak tak sabar-sabar nak menikmati. First time ni saya nak rasa air katira memang yang original punya. Selepas daripada jogging, minum air katira ni. Wah, sihat dia panas-panas. Kau boleh rasa? Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya fresh milk campur dengan rasa pandan tu memang lain. Lain dengan air katira yang kita pernah rasa kalau dekat waktu bazar Ramadan. Tuan-tuan dan puan-puan dekat rumah kena rasa, buat sendiri resepi yang ada ni sebab memang sangat lain. Sekejap, saya minum lagi sikit. So dah boleh buat air katira sendiri? Dah, so, dah boleh tak buat. Tak perlu lagi cari di mana-mana, hanya beli bahan dan buat sendiri sahaja. Air katira saya dah boleh buat. Lontong kering pun insya-Allah saya dah boleh buat. So jadinya saya rasa sudah mencukupilah untuk sajian warisan kita untuk hari ini. Rendang pun dah terhidang. Rendang Minang. Air katira pun dah terhidang. So apa lagi? Kita marilah makan, tuan-tuan dan puan-puan. Kita jumpa lagi dalam rancangan seterusnya untuk Sajian Warisan Johor di next episode. Bye-bye.